Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Seperti mana tidak sempurna parti Islam semasa PAS tanpa ahli-ahlinya Begitu juga konvensyen kita pada hari ini tidak akan sempurna tanpa presiden majlis Tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormat menjemput dan mempersilakan yang berhormat Datuk Iskandar bin Abdul Samad untuk menyampaikan ucapan perasmian dipersilakan dengan segala hormatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa la alihi wa sahbihi ajma'in Rabi li sadri wa yasir li amri Wa ahlul min lisani yafkahu qawli amma ba' Rabi yasir wa la wa ta'mim ta bil khair Yang dihormati yang berusaha pengacara majlis Yang dihormati al fadil Tuan Guru Datuk Dr. Mahfuz Muhammad Yang dihormati yang berhormat Tan Sri Khalid Ibrahim yang dihormati Yang Mulia Raja Datuk Idris Raja Kamarudin, Yang dihormati Tan Sri Nur Kadir Syekh Fadil dan seterusnya yang berusaha yang dihormati yang berhormat Datuk Dr Khairuddin Aman Razali At-Takiri seluruh jawatankuasa kuasa para-para usahawan tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertamanya saya mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama-sama pada pagi ini dan tengah hari ini. Dan kerana jurung-jurung kali jarang saya dijemput untuk meresmikan program-program ekonomi. Selalunya program-program politik dan sebagainya. Saya bukanlah dikenali sebagai orang ekonomi. Kalau tak percaya tanya bos saya dulu masa berada dalam kerajaan. Saya ni kuat keluarkan duit, nak mencari macam mana nak habiskan duit je orang lain cari duit saya habiskan. Tapi alhamdulillah hari ini saya nak ucapkan tahniah kepada Lajna kepada Yang Berhormat Datuk Dr Khairuddin Manazali yang telah menganjurkan program ini dan ekonomi atau program sedemikian penting. Sebab kadang-kadang kita lihat bahawa orang Malaysia ataupun kita ni kadang-kadang dalam pas dalam jemaah Islam kita terlampau banyak sangat berpolitik Main politik banyak sangat Dan kala perkara-perkara sedemikian ni kita tertinggal Saya adalah bertemu dengan orang bawah Mereka di peringkat akar umbi Ramai yang mengatakan bahawa Malaysia ni politiking kuat sangat Mereka tak nak politiking Mereka nak supaya nasib mereka itu dibela Saya pernah tinggal Ataupun belajar di UK dan ketika itu seingat saya lah walaupun saya mengikuti akan perkembangan politik di sana jarang kita lihat akan lambang parti-parti yang digantung dan ditampal di mana-mana. Tapi kat sini kat Malaysia ni kalau tak tahu parti mana lambang mana tu kira bukan bukan orang Malaysia lah. Jadi bermakna bahawa kadang-kadang ataupun dalam banyak kes bahawa rakyat nak lihat sesuatu yang dapat kita lakukan untuk memberi pembelaan kepada mereka. Begitu juga di dalam dalam parti ataupun dalam jemaah perlu ada usaha-usaha tersebut. Jadi bermakna saya melihat bahawa program ini amatlah bermanfaat sama ada untuk bakal usahawan atau mereka yang berniat untuk menceburi dalam bidang tersebut ataupun bagi mereka yang nak meningkatkan kemampuan ataupun bisnes ataupun perniagaan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan bahawa kedudukan perniagaan adalah satu kedudukan yang tinggi dalam Islam dan juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita tahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa 9/10 sumber rezeki boleh diperolehi melalui perniagaan. Malah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam semasa kecil sejak berusia 12 tahun sudah mengikut bapa saudaranya Abu Talib mendiaga dan belajar selok belok perniagaan di Syam, sebuah pusat perniagaan yang terkenal ketika itu. Dengan ilmu perniagaan dan keusuhanan serta akhlak baginda, seorang usuhanita, usuhawanita, terkenal ketika itu yaitu Sayyidina Sayyidatina Siti Khadijah telah memberi kepercayaan dan tanggungjawab kepada baginda untuk menguruskan perniagaan milik beliau. Pada ketika itu usia baginda hanyalah sekitar 25 tahun saja. Begitu juga para sahabat kalau kita lihat ramai yang menjadi tokoh-tokoh usahawan dan korporat yang kita kenali sehingga hari ini iaitu seperti Abdul Rahman bin Auf dan ramai lagi. Semua mengetahui tentang kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat dalam perniagaan dan tak perlu kita ceritakan dengan lebih panjang di sini kerana semua sudah mengetahui. Namun yang penting adalah iktibar dan motivasi yang patut dikutip oleh para usahawan muslim sekarang. Tanpa sedar disedari, mereka sebenarnya telah menguasai perniagaan bersifat multinasional pada ketika itu yang membawa kepada kegemilangan Islam secara tidak langsung. Para tokoh korporat ini juga telah menjadi tulang belakang kepada ekonomi Madinah. Tetapi bagaimana keadaan kita sekarang ini tuan-tuan? Bagaimana? Hari ini dunia perniagaan tidak dikuasai oleh kita. Dikuasai oleh pihak lain. Walaupun bilangan kita adalah yang teramai di negara kita ini tetapi kita tidak kuasai bidang tersebut. Walaupun market adalah di kalangan orang Islam, orang Melayu. Tetapi orang Islam, orang Melayu gagal untuk menguasai pasaran atau market tersebut. Saya berharaplah supaya program ini dapat meningkatkan kesedaran di kalangan kita dan yang penting adalah niat seperti mana yang mulia Datuk cakap tadi bahawa orang Melayu ni memang famous dengan perasaan PhD dia. Orang lain dia nak dia sanggup orang lain tak berjaya. Janji bahawa dia ataupun hasrat dia dia tak mau orang potong dia. Kalau orang Kelantan dia kata apa? Budaya cah keting. Cah keting. Itulah masalahnya. Jadi bermakna bahawa ini wajarlah kita dapat mengelakkan dan niat itu penting sekali menjadi seorang usahawan muslim bermula ataupun kita melihatlah kepada pas itu sendiri sebenarnya dalam pas ni market dia besar sebenarnya kalau orang pas cuma kita jangan ambil cerita tentang luar daripada pas dulu kita yang itu kita tunggu dulu tetapi kalau kita lihat dari segi orang PAS sendiri Market dia besar Dan kalau ada bisnes yang kita lakukan antara kita sahaja Pun sudah menjana jutaan ringgit Saya ambil contoh satu je lah Mungkin tuan-tuan nampak benda ni kecil Pasti tuan-tuan, pasti Pasti ada 108,000 pelajar pasti seluruh negara dia punya volume of business pasti sebenarnya walaupun tuan-tuan kata hanya tadika saja tadika peringkat kecil kecil-kecil di kampung dan sebagainya yang bukan saja dapat tarik market orang pas tetapi orang amno pun hantar orang lain pun hantar lebih kurang RM60 juta setahun tuan-tuan pasti aje 60 juta dia punya business dia punya volume dia jadi bermakna bahawa fokus pada orang pas saja pun dapat 60 juta. Ini baru pasti. Ada lagi bisnes lain yang orang kita memang gunakan dan macam mana kita nak capture ni? Kalau semua orang pas pergi kepada bisnes tersebut, ambil syarikat-syarikat kita saja jutaan dapat kita dana, kita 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 jana. Belum lagi kita ambil umrah. Sekarang ni tuan-tuan orang Malaysia kaya walaupun duit walaupun orang kata duit Malaysia ni jatuh, tapi saya pergi Disember saya pergi ke, ke uh, Menunaikan umrah Tengok orang Malaysia je penuh Tak tak nampak lah macam, macam ekonomi ini Ekonomi ini dah turun tapi bermakna kalau kita dapat fokus kata orang kita. Sekarang ni ada banyak. Pasti pun saya rasa pun ada buat. Satu satu travel. Jadi kalau kita boleh fokus. Ambil jangan supaya bisnes orang kita ini jangan pergi kepada luar. Itu sahaja pun dapat menjana jutaan ringgit tuan-tuan. Dan tak kita tak payah cakap lah di peringkat peringkat luas, di peringkat peringkat yang nasional. Tetapi kalau kita cakap di peringkat kawasan ke peringkat negeri pun yang ahli Selangor, Selangor ahli PAS lebih kurang 100 ribu. Banyak tu tuan-tuan. Dari segi pasaran itu adalah satu pasaran yang amat besar. Tapi malangnya kita tak tap pasaran tersebut dan orang lain yang mendapat pasaran itu. Jadi saya berharaplah supaya kita dari segi parti, dari segi kerja kerja politik, dari segi tarbiah memang kita dapat kita dapat jana yang terbaik. Jadi masanya tiba untuk kita kita pernah buat juga tetapi perlu dilakukan dengan bersungguh-sungguh supaya apa-apa pengalaman dulu yang pernah kita lalui yang tak berjaya dapat kita tak payahlah saya Uh, ulang lagi kita semua tahu uh, yang tak berjaya dulu kita pandang ke hadapan sebab kita ada market dan kita buat satu permulaan yang baru jadi saya berharaplah supaya program konvensyen usahawan haraki ini akan dapat mencapai akan matlamatnya dan saya bagi pihak parti ingin juga mengucapkan uh, terima kasih kepada dan tahniah kepada semua yang telah hadir dan juga kepada tokoh-tokoh kita yang berhormat Tan Sri Datuk Seri Abdul Khalid Ibrahim dan yang mulia Raja Datuk Idris Raja Kamarudin yang merupakan tokoh korporat haraki yang banyak membantu perkembangan Islam. Dan saya juga ingin mencapkan tanya kepada panelis kita yang yang berhormat Datuk Khairuddin Amman Razali sebagai pengarah konvensyen Ustaz Zahruddin Muhammad satu seorang moderator yang berpengalaman yang telah menjayakan program hari ini. Saya mendoakan uh, kejayaan program ini dan ianya tidak saja berakhir di sini tetapi networking yang ada tu dapat kita perluaskan. Saya kita saya tadi di bawah tadi kita telah berbincang dengan beberapa orang sahabat standing ataupun presiden kita tuan guru presiden kita itu memang dihormati di peringkat antarabangsa. Jadi saya yakin bahawa dengan apa ni presiden ataupun dengan uh, uh, presiden kita atau yang dikenali oleh semua itu mungkin kita boleh lakukan sesuatu supaya usahawan-usahawan haraki kita ini bukan hanya dapat beroperasi di dalam negara tetapi beroperasi di luar negara. Terutamanya kalau kita fokus dulu dengan negara-negara Islam. Saya mengucapkan ucap, tahniah dan saya mohon maaf terpaksa keluar ataupun awal sebab uh, biasalah orang politik ada program dan saya selepas ini terpaksa naik uh, terpaksa pergi ke kota baru, uh, Kelantan, nak ambil flight uh, untuk merasmikan mesyuarat agung serentak cawangan-cawangan uh, di kawasan yang paling panas di Malaysia. Iaitu kawasan kota baru Jadi bermakna Dia jemput saya Saya datanglah Kita tengoklah apa yang berjadi kat sana Itu kawasan yang paling panas Jadi bermakna Sekali lagi Saya ingin tegaskan di sini Bahawa kita kurangkanlah Bukan politik itu tidak penting Tetapi Kita juga kena fokus Tentang perkara-perkara lain Untuk membangunkan rakyat Kadangkala rakyat pun dah fed up dah Tengok apa yang berlaku keliling dia nak sesuatu yang dapat memberi pembelaan kepada mereka dan sesuatu yang dapat mengubah cara hidup mereka. Jadi sekali lagi saya ucapkan tahniah dan terima kasih dan dengan lapas bismillahirrahmanirrahim saya meresmikan program kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh jutaan terima kasih kepada yang berhormat Datuk Dr. Datuk Iskandar bin Abdul Samad di atas ucapan rasmian yang disampaikan sebentar tadi.